kat itu pang. Mudagan ranak sekalip itu pang. Bentayan di mana yang buatan abulun aku rasa abul. Abul. Dilih kau, dilih kau, dilih kau. Abul. Mahulog tak? Abul pang. Oh, seriusan. Yay! Good job. Good job. It's oranges. It's oranges. It's oranges. It's oranges. It's oranges. Ini kau seriusan. That's corn. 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 Wipe your mouth. Wipe your mouth. Wipe your mouth. Yummy. Ice cream. Sa? By Philippines. Wala na. Ikaw yummy, yummy. Ice cream. Bye, Phil. See you in Singapore soon.